Okay, kan shakala ami ar bala ami ta kapana lak bi kapana lak bi kapana ami. Let's go, guys. Ni je kita kena pilih kan mana dia tak ada kan? Pilih. Okay. Masa 2 minit yang diberikan mula dari sekarang. Sakit. Wait. Sebelum 2 minit, so kita singkatkan lagi masa dan bagi lagi sekali challenge. Adakah nak pilih betul yang sama ataupun kita kena? Sekali. Pilih mana? Awesome. Sebanyak 3 kali kita akan buat challenge tu. So siapa yang menang, dialah yang pemenang. Yang teka betul eh. Okay, cuba teka. Dalam tu bentuk apa? Salah teka yang cakap sama eh. Kira ada square dengan ni kan? Saya kata sama saya letak eh. 1, 2, 3, circle. Dalam kiraan 3, 2,
Satu. Sama ada sesuai sama. Satu. Dua. Tiga. Circle. Circle juga. Okey. Dua. Satu. Eh? Oh. Tiga yang menang. Okey. Okay. Okay, kali ni last. Tekaan yang last, okay? Dalam kiraan 3, 2. Jom. Dia belum sampai lagi. Dia punya 6 cent je. Your face. So disebabkan Kak Syah kalah, this is not fair. Kita conteng muka dia dah masa kita pergi keluar. Terus kita pergi beli. Tapi buka lagi ke kedai? Kita cuba try test. So kita nak buat makeup tutorial hari ni. Pew. Habis muka aku. Feather brow. Cantik sih tu sen. Nampak ni ramai. Hari ni apa? Beli pawali. Cuti hari ni public holiday. So sebab tu macam ramai. So kita nak beli air. Lepas tu kita balik lah. Okay. So let's go. Let's go. Jalan sini kan? Itulah kena ambil temperature sini. Oh, saya nak bungkus Milo ais satu. Lagi? Tu je. Satu je? Haa. Okay. Dia cantik tak? Memang lah cantik. Hahaha. Kena cantik apa? Tunggu bila air sekejap. Kalau no luck today. Saya menang. Lari. Balik. Finally, it's a wrap. And then mungkin hari ni di Pavali. So ramai gila orang makan kat Yasin tu. Macam semua orang pandang toleh. Si Ayu yang takut. Loser. So korang nampak tak ada punya sacrifice, so jangan lupa subscribe, like, follow kita orang punya semua social media. Vsl B3HQ dan jangan lupa komen and share. Okay? Bye! Happy Deepavali!